Yahoo! Hey! Yahoo! Hey! Huh. Ma! Yeah! Yahwa! Huh. Huh. Yeah! Yah! Yah! Huh. Yahoo! Yeah! Huh. Yeah! Yahoo! Yahoo! Yeah! Yahoo! Huh. Huh. Yahoo! Yeah! Yeah! Yahoo! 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 Hey! Woohoo! Yahoo! Hey! Yeah! Ma! Yeah! Huh! Yeah! Yeah! Wahoo! Huh! Yeah! Huh! Wah! Yeah! Huh! Huh! Yeah! Woohoo! Huh! Yeah! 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 Woohoo! Oh.
Thank you.
See the music? Oh, fare le cose! Yeah! Yahoo! Wah! Yeah! Yahoo! Wah! Yeah! Yahoo! Okay! Yeah! Yahoo! Yeah! Wah! Oh! Yahoo! Yeah! Yeah! Yahoo! Huh! Oh! Yahoo! Yeah! Woo! Yahoo! Hey! Yeah! Yeah! With me, Luigi!
Yeah!
Yahoo!
Now, I'm bouncing.